Selamat so, datang ke channel Jika Chong dan hari ini kita akan teruskan dengan bahagian kedua bagi bab tiga tingkatan satu iaitu kita akan tumpukan perhatian kepada punca kuasa dua. Jadi pertama sekali kita kena tahu dahulu apakah simbol bagi punca kuasa dua ni iaitu simbolnya lebih kurang sama dengan bahagi cuma bezanya belakang tu ada ekor. Jadi ini adalah punca kuasa dua. Jadi anda kena ingat simbol ni lah. Jadi kuasa dua dan puncak kuasa dua itu ialah operasi yang bersung sangat. Jadi kita hari itu kita sudah belajar kuasa dua. Yang suatu kuasa dua ni sebenarnya adalah proses yang terbalik lah. Contohnya di sini kita lihat nombor tu. Kalau enam tu kuasa dua, dia akan jadi tiga puluh enam. Lepas tu kalau kita punca kuasa dua kan tiga puluh enam pula, dia akan balik kepada asalnya iaitu enam. Jadi itulah prosesnya untuk kuasa dua dan punca kuasa dua. Jadi pertama sekali kita lihat contoh yang pertama ni. Jadi contoh ini lengkapkan setiap yang berikut. Jadi kalau kita perhatikan untuk maklumat yang diberi itu sebenarnya adalah bentuk kuasa dua nya. Jadi 7 darab 7 itu sebenarnya adalah 7 kuasa 2. Dapatnya 49. Jadi sekarang kita lihat punca kuasa puluh sembilan tu apa sebenarnya adalah datangnya daripada 7 darab 7. Dan punca kuasa 2 dengan kuasa 2 tu sebenarnya akan uh, dihapuskanlah. Ya itu maksudnya kalau kita ada kuasa 2 dengan punca kuasa 2 tu ini dan ini akan dihapuskan dapat asalnya iaitu 7 sahaja. Uh, jadi itulah cara yang macam mana kita selesaikan. Jadi untuk B pun sama juga. 26 kuasa 2 nya dapatnya 676. Jadi 676 punca kuasa 2 datangnya daripada 26 darab 26 iaitu dapat asalnya 26. Jadi ingat kuasa 2 tu akan dapat nombor yang lebih besar dan punca kuasa 2 tu akan dapat balik nombor yang lebih kecil itu iaitu proses yang terbalik bagi kuasa 2. Jadi untuk mahukan bahagian ni, saya nasihatkan semualah supaya hafalkan kuasa 2 bagi beberapa nombor ni. Jadi mulakan daripada 1 kuasa 2 iaitu dapat 1 lah. Lepas tu 2 kuasa 2 tu 4, 3 kuasa 2 tu 9, 4 kuasa 2 tu 16, 5 kuasa 2 tu sampai uh, 25. Dan saya nasihatkan anda hafal sehingga lebih kurang 15. Kalau boleh dah dapat 20 atau ke atas tu pun boleh juga. Jadi kalau anda hafal tu, anda akan dapati anda dapat selesaikan punca kuasa 2 tu dengan lebih laju lah. Jadi ini sebenarnya adalah lebih kurang macam sifir kita. Kalau anda hafal, anda dapat selesaikan soalan tu dengan lebih laju. Jadi kita lihat seterusnya iaitu cari nilai bagi setiap berikut tanpa menggunakan kalkulator. Jadi kalau anda dapat hafalkan tadi, sekarang ni anda dapat selesaikan dengan cepatlah. Jadi punca kuasa 2, 16 anda tahu nya adalah datangnya daripada Punca kuasa 2, 4, darab 4, iaitu punca kuasa 2, 4 kuasa 2, dapatnya 4. Jadi, dua langkah ini, mula-mula memang anda latih dulu tulislah. Jadi, kalau anda sudah mahir, sebenarnya anda boleh terus pergi kepada jawapan. Ha, jadi, di sini, 225 punca kuasa 2. Ha, kalau anda dapat hafal, dia datangnya daripada 15 kuasa 2. Jadi anda sebenarnya boleh tulis macam dulu lah. Punca kuasa 2. Kalau anda tak mahu 15 darab 15, anda boleh tuliskan 15 kuasa 2. Di mana ini dengan ini akan hapus. Dapat asalnya 15. Ha, uh, kalau 15 kuasa 2, dapat 225. Kalau punca kuasa 2, kita cari balik asalnya. Iaitu apakah nombor yang darab sendiri menghasilkan 225. Jadi kalau kita nak Uh, dapatkan jawapan tu dah, tanpa guna kalkulator biasanya dia akan melibatkan nombor kuasa dua sempurna lah itulah kenapa kita hafalkan nombor tadi jadi ingat ini bahagian nombor ini uh, iaitu yang semua ni uh, ini adalah kuasa dua sempurna uh, jadi anda kena hafalkan lah supaya lebih laju untuk anda punca kuasa dua kan Okay, sekarang kita lihat pula uh, contoh soalan yang melibatkan pecahan. Kalau pecahan tu memang ia lebih dia lebih kurang sama macam tadi, iaitu kita punca kuasa dua kan kita mia pengangka dengan penyebut. Jadi punca kuasa dua kan satu memang kita dapatnya satu lah. Nah, jadi kalau anda dapat jawabkan terus dengan jawapan pun boleh juga. Cuma yang di sini mula-mulanya saya akan cuba letakkan lebih langka lah supaya anda tahu ia datang daripada satu 2 5 itu adalah per 5 jarak 1 per 5 jadi sebenarnya datangnya daripada punca kuasa 2 1 per 5 kuasa 2 jadi ini dan ini akan hapus dapat balik 1 per 5 ha, nah, kalau anda sudah mahir sebenarnya boleh terus kepada jawapan lah. cumanya disebabkan anda baru mula nampak simbol ini maka saya terangkan secara perlahan-lahan kalau anda nampak ada nombor bercampur, anda mesti kena tukarkan dahulu kepada nombor pecahan tak wajar. Iaitu, anda kena darab dahulu, baru tambah. 1 darab 81, anda akan 81 tambah dengan 19. Lepas tu, bagi 81. Lepas tu, ia akan dapat atas tu, atau pengangkat tu adalah 100 per 81. Kalau anda dah hafalkan tadi, 100 tu datangnya daripada 10 darab 10. Ha, jadi, anda tahulah dia adalah 10 darab 10. Dan 81 ni datangnya daripada 9 darab 9. Ha, jadi, sekarang sebenarnya anda akan dapat 10 per 9 kuasa 2. Dan punca kuasa 2 dan kuasa 2 tu dihapuskan. Tinggal jawapan tu 10 per 9. Jadi anda boleh biarkan jawapan tu dalam bentuk aa, pecahan tak wajah atau anda boleh tukarkannya kepada 1, 1 per 9 pun boleh juga. Ha, jadi begitulah jawapan untuk D. Jadi jawapan untuk E pula kita perhatikan. Kadang-kadang pecahan yang diberi itu belum dipermudahkan. Maksudnya dia belum diringkaskan lagi lah. Jadi anda perhatikan nombor tu untuk pengangka dan penyebut tu dia boleh dibahagikan dengan satu nombor. Iaitu dua-dua ni adalah nombor genap Maka dia boleh dibahagi dua Bahagi dua Jadi anda akan dapat 18 bagi 2 tu dapat 9 50 bagi 2 tu 25 ha, Baru anda nampak 9 25 mat ni adalah kuasa 2 sempurna Maka 9 tu datangnya daripada 3 darab 3 25 tu datangnya daripada 5 darab 5 ha, Jadi akan dapat seperti ini. 3 per 5 kuasa 2. Ini dan ini kan hapus. Dapat balik 3 per 5. Ha, macam tu. Kalau anda perasan pecahan tu, ha, nombornya bukan dalam bentuk kuasa 2 sempurna dan anda diminta kira tanpa guna kalkulator, anda semak dahulu. Adakah dia dapat dipermudahkan lagi? Ha, macam tu. Okay, untuk F pula, biasanya kalau kita melibatkan perpuluhan tu, kita semak nombor ini dulu. 16 ni datangnya daripada 4 kuasa 2. Jadi kalau kita ada perpuluhan, makanya datangnya daripada 0.4 lah atau sifar perpuluhan 4. Jadi di sini yang kita punya perpuluhan tu datangnya daripada sifar perpuluhan 4 darab sifar perpuluhan 4. semasa kita darabkan perpuluhan tu, kiamnya tempat perpuluhan tu akan ditambah atau dijumlahkan. Jadi 16 tu sifar pula 16 dua tempat perpuluhan datangnya daripada hasil darab satu tempat perpuluhan dengan satu tempat perpuluhan iaitu apabila kita darab hasilnya akan kumpulkan tempat perpuluhan tu iaitu menjadi dua. Ha, macam tu. Jadi kita akan dapat sifar perpuluhan 4 kuasa 2 yang ini dengan ini akan hapus dapat sifar perpuluhan 4. Ha, begitulah untuk soalan ni. Seterusnya pula, kita hitung nilai yang berikut dengan menggunakan kalkulator dan berikan jawapan anda kepada dua tempat perpuluhan. Jadi, bahagian ni sebenarnya hanya latih anda lah untuk guna kalkulator. Jadi, di sini saya pun aa, tunjukkan macam mana kita gunakan kalkulator. Jadi, pastikan anda ada satu kalkulator 570 lah. Aa, kalau boleh, anda belikan kalkulator Swiss yang paling canggih. Okay, kalau anda gunakan 570 MS yang warna hitam tu, uh, dia punya paparan tu dia kurang cantik sikit lah. Sebab apabila anda tekannya pecahan, dia bukan dalam bentuk yang uh, sebenar. Uh, jadi anda kalau nak bentuk yang sebenar macam ni, anda kena belikan kalkulator 570 ClassWiz Swiss atau ES Plus tu lah. Jadi saya akan kongsikan link uh, untuk contoh kalkulator uh, yang saya sebutkan tadi. Jadi macam mana kita nak tekan di mana kita punya simbol punca kuasa 2 tu sebenarnya adalah di atas uh, kita tengok di mana ada di sini. Jadi di sini kita tekan punca kuasa 2 lepas tu 7 1. Jadi kita dapat jawapan tu dalam bentuk perpuluhan yang panjang lah. Jadi di sini saya tuliskan dulu jawapan yang panjang lah untuk tunjukkan kepada anda. 8.426. Okey, di sini kita kena tahu jawapan tu diminta untuk tunjukkan dua tempat perpuluhan sahaja. Ha, jadi di sini saya highlight lah kejap ah. Ha. Saya highlight dulu supaya anda tahu apa yang saya sebut, dua tempat perpuluhan. Jadi di sini apa yang saya tunjukkan di sini adalah saya pergi sengaja ambil tiga tempat perpuluhan dulu supaya saya lihat nombor tempat perpuluhan yang ketiga tu. Saya akan lihat adakah kita perlu bundarkan. Jadi bundarkan anda kena tahu dia aa, ada dua kumpulan nombor, sifar sampai 4 atau 5 sampai 9. Kalau sifar sampai 4 tu kita tak payah buat apa-apalah. Kita terus jadi sifar atau hilangkan sahaja. 5 sampai 9 tu kita mesti kena tambahkan satu ke depan. Aa, jadi kalau kita lihat ni 6, kumpulan tu adalah 5 sama 9 kan iaitu lebih daripada uh, separuh dia kena tambahkan 1 ke depan jadi jawapan tu adalah 8.43 uh, jadi barulah mendepati arahan soalan tu iaitu kita perlu bagikan jawapan kita tu kepada dua tempat perpuluhan jadi kita teruskan dengan soalan B jadi di sini saya uh, letakkan di tepi dulu jadi kalau kita nak tekankan nombor bercampur tu, pastikan anda tahu macam mana tekan. Pertama sekali kita tekan dahulu yang sebuah ini. Shift yang ini. supaya dia jadi bentuk yang betul. Jadi jangan tekan satu tu secara berasingan. Anda mesti kena tekan yang bentuk ini dulu. Tekan satu. Lepas tu, 19. Lepas tu, 53. Jadi kita dapat jawapan tu saya tuliskan tiga tempat puluhan dulu. 1.165. Jadi sekali lagi. Kalau kita lihat nombor ini. Ini adalah dalam kumpulan. Iaitu kita kena tambahkan 1. Jadi kita kena lihat tempat perpuluhan ketiga tu. Kita kena tambahkan 1. Jadi kita dapat 1.17. Jadi anda mesti kena bundar dengan betul lah. Lepas tu untuk C pula. Ha, kita tekan punca kuasa 2. 1, 5, 3, 4. Okey, jadi sekali lagi saya ambil nombor tu. 12, perpuluhan 3, 8, 5. Jadi sekali lagi kita tengok tempat perpuluhan ketiga tu. Kita kena tambahkan 1 ke depan. Sebabnya 5. Ha, jadi 12, perpuluhan 3, 9. Ha, ya, jadi begitulah macam mana kita gunakan kalkulator untuk bantu kita selesaikan dan kita mesti kena perhatikan arahan soalan tu perlu kita bundarkan kepada berapa tempat puluhan dan apabila kita nak bundarkan tu kita kena semak nombor yang di belakang tu adakah kita perlu tambah satu atau tidak. Ha, ya, jadi begitulah untuk soalan ni. Okay, sekarang kita lihat pula soalan yang terakhir bagi bahagian ni iaitu kita perlu buat anggaran jadi untuk buat anggaran tu kita kena fikir uh, punca kuasa dua ni apakah kuasa dua sempurna yang paling dekat dengan nombor ni. Jadi 14 ni kita kena fikir dia adalah dekat dengan apa? Dekat dengan 16. Jadi kita boleh anggarkannya punca kuasa dua 16 iaitu kita tahu adalah datangnya daripada apa? 4 darab 4 iaitu kita ambil anggaran tu adalah 4 lah. Ha, jadi, di sini empat kuasa dua. Okey. Jadi, anggaran tu kita mesti guna-gunakan simbol yang macam air tu lah. Ha, macam tu. Ini adalah anggaran. Ha, supaya orang tahu jawapan anda tu sebenarnya bukan jawapan yang tepat. Tapi, anggaran sahaja. Kalau anda nak tekan kalkulator, boleh. Ha, contohnya, saya tekankan kalkulator tekan kalkulator saja untuk tunjukkan adakah anggaran kita betul. Jadi jawapan yang sebenar tu adalah 3.74. Jadi kita anggarkannya adalah lebih kurang sama dengan 4 lah. Ha, macam tu. Jadi untuk B pula kita kena fikir oh, apakah nombor kuasa 2 sempurna yang paling dekat dengan 51. Jadi jawapan tu adalah 49. Jadi itulah kenapa tadi saya nasihatkan anda hafal pada awal video ni supaya anda tahu apakah kuasa dua sempurna yang dekat dengan nombor tersebut. Jadi di sini kita boleh letakkan jawapan kita. Punca kuasa dua sifar popular iaitu 49 tu adalah sama dengan sifar popular darab sifar popular 7 iaitu... Uh, punca kuasa 2, sifar perpuluhan kuasa 2, Aa, sama dengan atau lebih kurang anggaran tu adalah 0.7. Jadi kalau kita tekan kalkulator ha, memang kita dapat 0.71 lah 4 lah. Jadi anggaran kita tu adalah kita carikan apakah nombor kuasa dua sempurna yang paling dekat dengan nombor yang diberi tu. Jadi, itu. Jadi itulah kenapa anda kena hafalkan kuasa dua sempurna tu. Jadi begitu saja untuk bahagian kedua ni iaitu punca kuasa dua. Jadi selepas anda faham konsepnya, anda rajin-rajinlah cari latihan untuk cuba uji kefahaman anda. Jadi di sini saya juga cadangkanlah buku yang saya rasa sangat berguna. Jadi kalau anda berminat, anda boleh tekan link tu dan pergi Shopee untuk membelinya lah. Jadi begitu sejak pengusian kali ini. Sekian terima kasih. Kita jumpa lagi.